TV KPM Didik TV KPM Hey, siapa kau? Akulah King. King apa? King Kong. <laughs> ah, kau tahu aku siapa? Siapa kau? Akulah keturunan raja. Raja mana? Raja Kapur. Hai Raja Kapur. Hmm. Sudahkah kau mendaftar sebagai pengundi? Alamak. Hai Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K, Host anda untuk episod hari ini ni senangkan anda semua supaya kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan jangan leka kerana kita masih lagi dalam perang melawan COVID-19 sentiasa memakai pelitup muka di tempat awam menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda hari ini topik kita sangat-sangat menarik kerana kita dibawakan dengan barang barang ataupun peralatan-peralatan yang biasa kita lihat di musim-musim mengundi tapi uh, diingatkan bahawa peralatan ataupun apa yang kita lakukan di sini untuk hari ini adalah untuk tujuan latihan dan kita nak tunjukkan kepada anda semua uh, serba sedikit keadaan uh, di mana apabila musim mengundi tiba apakah subjek kita pada hari ini seperti biasa kita akan lihat dahulu profil guru kita jom kita saksikan bersama jom kita persilakan Cikgu Ridwan yang merupakan guru mata pelajaran sejarah dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Khabar baik. Saya seronok kerana Cikgu datang lagi ke teras hari ini untuk subjek CV dan juga mata pelajaran sejarah Cikgu. Ya, ya? Dan kita ada sesuatu yang sangat-sangat menarik. Saya kira ramai di antara kita yang tak pernah tengok pun Ha, mungkin adik-adik belum tiba masa nak mengundi. Jadi dia tak pernah tengok apa yang ada di hadapan kita ni. Tetapi sebelum tu kan cikgu saya ingatkan pada anda semua. Apabila kita sudah berada di dalam jarak selamat satu meter atau lebih. Dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita. Jangan lupa untuk simpan pelitup muka kita di dalam bekas yang bersih. Contoh macam Nisa kan cikgu. Cikgu uh, saya ada bekas plastik macam ni. Uh, jadi saya akan simpan pelitup muka saya. Cikgu boleh simpan dalam saku ataupun poket plastik. Ataupun poket berzip bagaimanapun yang penting bersih boleh digunakan semula dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam dan bawa uh, pelitup muka lebih untuk kita tukar sekiranya dah kotor cikgu kan baiklah cikgu hari ini wah saya pula yang teruja macam saya ingat uh, apa dengan pilihan raya sebelum ini saya pulang ke kampung nak mengundi di lokasi yang telah saya daftarkan diri jadi di hadapan kita ni ada barang-barang ihsan daripada SPR cikgu yang mungkin SPR. cikgu boleh kongsikan apa yang ada di hadapan kita ni apakah kaitan dengan mata pelajaran kita cikgu Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam ABC anak yang baik lagi cerdik Salam ABC 2.0 Ambil tahu bina hubungan cipta kejayaan. Baik, betul ya. Eh? Macam Nisa cakap tadi, hmm. ini semua adalah barang yang kita dapat uh, ehsan daripada Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia yeah. uh, dan dikelolakan oleh Akademi Pilihan Raya Malaysia. Hmm. Ha, jadi, kita pun mendapat kerjasama yang sangat baik daripada mereka. Alah, Sebenarnya, alah. Akademi Pilihan Raya hmm. uh, Malaysia ini memang menyediakan uh, modul untuk yeah. latihan kepada pengundi. Kadang-kadang, hmm. mungkin pengundi kali pertama, ialah macam Nisa cakap tadi, yeah. tak pernah jumpa pun benda-benda ni Semua tengok, ingat hmm. ni, peti apa, peti kita semula ke apa yeah, kan? Betul, ha, jadi, dia nampak. Ada kat situ, macam itulah beg mengundi. Nanti bila masuk dalam tu, taklah kekuk. Jadi, untuk hari ini kita hmm. akan belajar. Eh? Kita akan belajar tentang Civic dalam mata pelajaran sejarah. Iaitu, tajuk kita adalah uh, Nadi Malaysia. Yang Nadi mana, Malaysia. seperti mana yang pernah saya jelaskan sebelum ini. Yeah. Civic dalam mata pelajaran sejarah telah pun diperkenalkan sejak dari 2019. Dan mula uh, diaplikasikan dalam kelas sejak daripada Jun. 2019 dengan ya, cikgu, menekankan cikgu. Ha, ha. maaf cikgu hmm. tadi saya sebenarnya dah dengar-dengar kawan-kawan saya dah nak masuk kelas cikgu oh ha, dah, dah nak masuk kelas kan ke? nak masuk kelas kan mereka pun tak sabar untuk mata pelajaran pada hari ini jadi saya nak jemput rakan-rakan juga dari sekolah menengah agama Datuk Kelana Petra Makmur hai, hai. lambat sikit ha, lambat sikit ya, Nisa. senyum sikit lebar sikit ceria hari ini jadi kita nak persilakan rakan-rakan kita untuk perkenalkan diri boleh ya kawan-kawan Ah, cikgu ni kalau dah bagi mula dia, <laughs> dah kan tak berhenti. Jom kita berkenalan dahulu dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Afifah. Sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Afifah Maya dari Sekolah Menengah Agama dan Sultan Afrika Mahmud. Okey, terima kasih Afifah. Seterusnya, kita ada rakan yang bernama Siti Khadijah. Silakan. Hai, nama saya Wan Siti Khadijah dari Sekolah Agama Datuk Kerana Petra Makmur. Baik, terima kasih. Seterusnya rakan kita yang bernama Nurul Iman. Sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Puteri Nurul Iman daripada Sekolah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Baik, dan terakhir sekali cikgu kita ada adik Syuhadah. Sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Nabila Syuhadah dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Baik, terima kasih kawan-kawan. Dan Nisa nak tanya, kalau anda sudah bersedia, dah bersemangat, bagi Kak Nisa, double thumbs up. Yeay, semua dah bersedia. Ni siapa dah bersedia. Jadi mungkin cikgu boleh sambung sedikit. Tetapi sebelum tu kita ada video pertontonkan kepada anda semua yang menonton teras di Didik TV KPM. Jom sama-sama kita saksikan. to me. Thank you for believing my potential and guiding me what teacher writes on blackboard of life you can never be erased. Thank you teacher. Thank you teacher. May Allah bless you. Itu dia cikgu sebenarnya video ucapan daripada adik kita bersempena dengan kempen hashtag Terima kasih cikgu. Baik. Ah ha, kita sambung. Ha yeah. tadi kita dah pergi tu laju sangat eh. Yeah, Okey, it's okay, tak apa eh. Okay, jadi di dalam civik dalam mata pelajaran memang kita tekankan ya, kita tekankan tujuan utama dia untuk jadikan warganegara Malaysia warganegara yang bertanggungjawab dan betul. bersemangat patriotik. Jadi nilai trust yang kita tekankan dekat situ ada empat. iaitu kasih sayang, hormat-menghormati, bertanggungjawab dan kegembiraan. Jadi ini adalah nilai trust yang kita tekankan dalam pelaksanaan civik dalam mata pelajaran ya. Hmm. Jadi untuk hari ini baik, baik kita cikgu. punya nilai trust hari ini adalah bertanggung jawab bertanggungjawab. bertanggungjawab dan tajuk kita tadi kita letak situ nadi Malaysia yeah. tetapi tajuk besar dia sebenarnya adalah sistem demokrasi berparlimen kerana inilah nadi untuk Malaysia kalau tak betul. ada pilihan raya maka kita tidak dapat memilih pemimpin untuk negara kita dan siapa yang nak menerajui negara kita kan betul cikgu jadi konteksnya of course daripada diri keluarga sekolah masyarakat dan negara dan kita akan fokus kepada diri individu Betul. hari ini. Betul, tanggungjawab diri salah satunya adalah uh, pergi mengundi. Yeah. Keluar mengundi maka dengan itulah setiap kali ada musim-musim uh, mengundi tiba kan uh, akan diseru kepada warga-warga Malaysia yang muda-muda yang belum mendaftar Kena daftar. Cikgu Ridwan akan kupas dengan lebih lanjut berkenaan dengan itu. Berkaitan dengan topik kita hari ini. Iaitu Nadi Negara. Bermula dengan tanggungjawab kepada diri, diri sendiri. sendiri. Kita akan berhenti rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Sediakan pen dan kertas untuk mengambil nota. Sepanjang kita bersiaran. Saya akan jumpa anda semua selepas ini. TV KPM DDTV KPM kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K, dan juga Cikgu Ridwan serta rakan-rakan dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan. Cikgu saya tanya tanya, apa yang saya pakai ni sebenarnya? Kenapa ada tulis KP3 Cikgu? Ha, yang inilah okey macam hmm. yang kita bagi tahu awal tadi ya. Eh. Sure. Uh, set yang kita ada kat sini adalah hmm. untuk tujuan latihan. Betul. Nanti uh, dekat dalam uh, pusat mengundi yang sebenar hmm. dia dia akan bagi tag macam ni. Okey. Ah uh, dia akan bagi type macam ni tapi untuk tujuan latihan Baik. kita bagi dia beep lah macam ni. Hmm. So KP3 maksud dia kerani pengundian nombor 3. Oh, ha. Okay. So macam saya saya ada uh, tag uh, ketua tempat mengundi. Yang ha. ni dia panggil KTM lah hmm. ketua tempat mengundi. Ha. Okey cikgu terima kasih. Jom cikgu kita mulakan dengan subjek kita pada hari ni. Silakan. Baik. Baik. So kita pergi untuk Literasi sivik yang kita akan ketengahkan hari ini yang kita nak ajar kepada murid-murid kita baik yang di atas talian maupun yang berada di rumah. Baik bagi aspek pengetahuan kita akan menjelaskan sistem demokrasi berparlimen di Malaysia. Uh, dari sosio emosinya kita akan menzahirkan perasaan gembira apabila melaksanakan tanggungjawab sebagai warga negara dan tindakannya menjalankan tanggungjawab sebagai warga negara. Eh? Baik. Uh, sebenarnya kalau kita yeah. tahu ya eh, negara kita ni memang pun telah menggunakan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen mm -hmm. bersama-sama dengan raja berperlembagaan ya. Eh. Uh, demokrasi ni memang subur ya. Eh. Kita di Malaysia ni sebut tentang demokrasi, demokrasi semuanya demokrasi itu yeah. dan even mungkin di sekolah pun murid-murid kita ni dah menggunakan uh, demokrasi itu dalam uh, uh, apa yang mereka buat dalam kelas. Contohnya Betul? pemilihan Ketua, Ketua kelas. Ha, kan? Demokrasi dia dah gunakan kolektif dan sebagainya. Hmm. Baik kalau kita tengok, uh, mengikut persejarahannya, demokrasi telah wujud sejak zaman Yunani kuno lagi. Uh, sistem demokrasi di Yunani telah wujud sekitar eh, abad ke-5 hingga abad ke-3 sebelum Masihi. Ha. Jadi, kena follow eh, dia punya term. Kenapa 5 pergi 3? Sebab dia adalah sebelum Masihi. Ha. Hmm. Sebelum Masihi. Eh, dia akan besar pergi kepada nombor yang kecil kerana nilainya hmm. makin kecik demokrasi yang diamalkan ketika itu adalah demokrasi berdasarkan kepada suara majoriti rakyat Yunani. Baik. Demokrasi di Malaysia. Okay, demokrasi di Malaysia eh. Malaysia mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan macam yang saya bagi tahu tadilah. Okey, rakyat terlibat dalam sistem pemerintahan dan raja Melayu menjadi lambang kepada taat setia. Proses demokrasi berparlimen berlaku melalui ha ini yang kita nak tunjuk hari ini yeah. ada tiga iaitu pilihan raya dan pilihan raya itu akan memilih dua kelompok pemilihannya iaitu pemilihan untuk parlimen dan don baik kenapa muka macam macam tertanya-tanya ni ada ada perkara nak tanya ke apa ha, ni Afifa ada Afifah, tu. ha, boleh ha, ha, ha okay, nampak cepat-cepat angkat tangan nak tanya cakap jangan jangan kerut-kerut muka kan Ayah apa Afifah, tu, Afifah? Silakan, Afifah. Ha, nak tanya tu silakan Afifa nak tanya Apakah asal sistem demokrasi? Ha, macam yang, yang yang saya bagi tahu tadi Sistem yeah. demokrasi tadi memang berasal daripada uh, Yunani yeah. Daripada Yunani Kalau kita belajar mungkin dalam tamadun tu Kita jumpa negara kota yang dipanggil Athens Yang agak uh, popular lah mm. Yang agak popular dalam persejarahan tu Jadi uh, sistem itu dia amalkan Tapi sistem dia berbeza Dia tak sama macam yang kita buat di Malaysia hari ni okay. Sistem dia waktu tu mungkin Sebab waktu tu tak ramai mm -hmm. Jadi dia akan bawa semua penduduk Athens tu Okey duduk dalam satu dewan Dia ambil kolektif Mungkin macam yang murid-murid buat dalam kelas lah Okey yeah. uh, siapa setuju kita kutip duit kelas RM5 yeah. dia kata kan Betul, okay, angkat, angkat tangan, tangan. Ha. ataupun mungkin siapa setuju kita lantik Abdul jadi ketua kelas tepuk ya, meja nak ke kan? tepuk meja angkat tangan yang jadi yang paling meriah tu yang lah yang paling meriah pilih. tu yang itulah mungkin yang itu dilaksanakan waktu tu tapi kalau kita gini kalau kita tengok eh uh, kita, rakyat Malaysia mungkin lebih kurang ada 36 juta yeah. eh, yeah. mungkin lebih mungkin kurang mm -hmm. kalau kita nak buat macam tu besar mana Dewannya tu eh Betul je. Uh, besar mana dewan itu dengan keadaan kita dalam SOP Covid ni lagilah susah kita nak buat semua-semua tu kan. Hmm. Uh, jadi kita gunakan sistem pilihan raya. Ha, jelas Afifah. Yang lain ada soalan lagi? Tadi Syuhada uh, angkat ya, Syuhada pun angkat ha, tangan. Kan Syuhada angkat tangan dengan penuh semangat. Cikgu hmm. saya nak tanya. Macam mana, macam mana demokrasi boleh sampai ke Malaysia? Demokrasi hmm. boleh sampai ke Malaysia. Okey, ni bahagian yang paling menarik sebenarnya. Yeah. Kalau kita tengok ketika 1824 eh negeri-negeri Selat uh, uh, perjanjian London, mm. maafkan saya. Okey, perjanjian London telah ditandatangani dengan memecahkan uh, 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 Selat Melaka kepada dua bahagian, yeah. sebelah Indonesia kepada Belanda dan sebelah Tanah Melayu uh, kepada British. Okey, kemudian masa berlalu sehinggalah kepada Perang Dunia Kedua dan pasca Perang Dunia Kedua telah pun ditandatangani Piagam Atlantik. So di bawah Piagam Atlantik ni kuasa-kuasa besar yang jemini dunia perlu memerdekakan, perlu membebaskan negara-negara di bawah naungan maupun jajahannya. Jadi untuk kes tanah Melayu ketika itu. Jadi yeah. British kata nak merdeka boleh dengan syarat. Hmm. Aa, dengan syarat. Oh, dengan okay. syarat tanah Melayu yang merdeka ini, tadi, persekutuan yang merdeka ini mesti ditakbir dengan menggunakan sistem demokrasi. demokrasi. Jadi dia buat syarat. Jadi waktu itu tanah Melayu nak merdeka. Nak merdeka yeah. boleh? Tapi gunakan demokrasi. Ah, Jadi kita pun nak mereka waktu tu, 1957 yeah. kan, dengan tungku yang glamour waktu tu kan, uh, membawa sehingga kepada pilihan-pilihan uh, raya yang wujud waktu tu. Kita mm. ada pilihan raya federal, kemudian yeah. kita ada pilihan raya persekutuan. Jadi disebabkan daripada uh, syarat yang dikenakan mm. oleh British tadi, mesti gunakan demokrasi. Jadi yeah. untuk lebih jelas benda ni, mungkin kita boleh tengok uh, montaj yang akan kita siarkan tadi, macam mana keadaan pilihan raya. Persekutuan 1955. Kita saksikan. Jom kita saksikan video berkenaan dengan Malaya mengundi Cikgu. Ya betul. Silakan. Pilihan raya yang pertama di seluruh tanah Melayu telah selesai dengan sempurna dan hasilnya adalah menandakan satu kemajuan yang gilang gemilang dalam sejarah negeri ini dan satu kemenangan besar bagi perikatan. Untuk pemilihan itu, negeri ini telah dibagikan kepada 52 kawasan. Dari setiap kawasan itu, dipilih seorang wakil bagi majlis masyarakat baru yang mempunyai 98 ahli. Inilah yang pertama kali. Sungguh besar kerja menjalankannya. Tetapi dengan usaha dan bijaksana pihak-pihak yang mengaturnya, maka hasilnya sangat memuaskan. Pegawai-pegawai telah dilatih dengan cermat dan kerana undian itu rahsia, mereka telah mengangkat sumpah berhasil. Askar-askar dan mata-mata yang bekerja jauh dari kampungnya telah dibenarkan mengundi dengan pos. Pegawai-pegawai pilihan raya yang telah dilatih dengan sempurna pagi-pagi lagi sudah keluar dengan peti-peti undi menuju ke tempat-tempat mengundi di serata ceruk negeri ini. 1,700 buah banyaknya yang jauh di darat dan di ulu dan untuk sampai ke situ ada yang pergi dengan kereta api dengan motorboat, dengan kapal terbang jalan kaki dan naik basikal di tempat-tempat yang masih berbahaya, pegawai-pegawai itu dieskort oleh tentera tetapi hari mengundi itu telah berjalan dengan selamat dan teratur kita telah mengundi, atau 80% daripada jumlah pengundi-pengundi yang telah didaftarkan Iaitu suatu kejayaan besar yang barangkali tidak ada bandingannya Dan sukar lagi yang boleh dibanggakan ialah banyaknya kaum ibu yang telah mengundi Setelah selesai mengundi, peti-peti undian itu pun dibawalah ke tempat-tempat menghitung undi Ya, Cikgu, itu dia video uh, serba sedikit berkenaan dengan pilihan raya tanah Melayu yang pertama Cikgu. Ya, yang di mana ia dibahagikan kepada 52 kawasan. Ya. Sungguh besar dan memerlukan latihan yang sangat-sangat cermat kepada ahli-ahli ataupun mereka-mereka yang uh, terlibat mm -hmm. dengan proses tersebut. Maklumlah yang pertama kali Cikgu. Ya, ya, betul. Hmm. Uh, kalau kita tengok waktu tu eh sebenarnya yeah. ketika itu 1955 uh, Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia belum wujud lah yeah. 1955 Malaysia pun tak ada lagi. Ah uh, jadi waktu tu dengan Pilihan raya tu diuruskan oleh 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 British dengan kerjasama mm. daripada pemerhati beberapa negara dan sebagainya. Tapi mm. perkara yang paling menarik dalam Apa video ini nampak yang uh, dia punya petugas tu bawa mm. eh naik basikal, Betul. naik kereta api, naik motorboat dan benda yang dia bawa tak lain tak bukan ha ya, inilah benda yang dia bawa. Ah. Uh, ini dia kita membawa peti, peti undi. undi. Uh, yeah. Dia bawa kertas undiannya. Dia bawa dengan beg yang tadi ramai-ramai jalan. Yeah. Apabila selesai mengundi, dia kata kan, okey semua jalan bawa. So inilah benda-benda yang dibawa. Tapi yang ini yang zaman sekarang punya lah. Yeah. New millennium punya. Yang waktu uh -huh. tu, uh, yang zaman British ni tu lah. 1955. Jadi, untuk pengetahuan murid-murid yang di atas talian maupun yang dekat rumah eh, hmm. uh, itulah sistem yang berjalan dan sebenarnya kalau kita tengok hmm. kalau kita sebut tentang yang logo yang ada kat sini Suranjaya ya, Pelan ya. Raya ya. Uh, sebenarnya dalam proses uh, demokrasi di Malaysia ini mereka ini memainkan peranan yang sangat penting hmm. uh, kalau mereka tak menjalankan tanggungjawab dengan baik sudah pasti kita punya proses akan terganggu jadi Proses itulah hari ini yang kita jalankan. Macam yang kita tunjukkan dekat sini, pilihan raya, parlimen dan don. Hmm. So, 52 kawasan. So, hari ini kita ada kawasan yang lebih banyak lagi daripada waktu 1955 itu. Dan hasilnya, yeah. hasil daripada pilihan raya itu, maka lahirlah pemimpin-pemimpin yang menjawat jawatan sebagai menteri-menteri hari ini yang terdiri daripada ahli parlimen. parlimen. Ya, okay. okay. yeah, Khadijah ada soalan yeah, nampaknya. Silakan. Hmm. Cikgu, kan Malaysia kan dah ada sistem beraja. Macam mana sistem demokrasi boleh ada dekat Malaysia juga? Ha. Soalan yang bagus, Khadijah. Soalan tu bagus. Betul eh? Kalau dulu, kalau kita tengok sebelum zaman kesultanan-kesultanan dulu, pembesar-pembesar ni dilantik ikut perkenan ngaja. Yeah. Okey, contoh kalau kita tengok macam legenda Hang Tuah lah. Okey, okay, Hang Tuah eh. Okey, tengok wah Hang Tuah lima bersaudara ni hebat betul lah. Bawa dia ke istana eh. Jadi, uh, waktu tu nampak dia ni hebat, bawa dia ke istana, lantik dia jadi Hulu Balang, okay, waktu hmm. tua, ha, uh, semua benda pun macam tu ketika itu. Tetapi dengan adanya sistem demokrasi ini, tadi, kalau kita ingat dalam persejarahan ya. yang kali pertama menggunakan sistem jemaah menteri yang paling terkenal dalam persejarahan tanah Melayu adalah sistem jemaah menteri negeri Kelantan. Ya, ha, ya. memang ya, tu ya. kena buka je buku teks sejarah sistem jemaah menteri lantan. Ah. Ha. Tapi jemaah menteri ketika itu tak guna demokrasi. Mm -hmm. Ah, ha, sama juga. Okey, kita lantik berdasarkan kemampuan dia, kemahiran dia dan sebagainya, mm -hmm. kita lantik dia jadi jemaah menteri, letak dia dalam istana. Tapi terkemudian mm -hmm. apabila nak merdeka sebagai persekutuan, apabila kita nak merdeka sebagai persekutuan, boleh uh, di diwajibkan menggunakan demokrasi, maka ianya dipilih. Jadi, di situlah fungsi dia kalau kita tengok. Yeah. Institusi beraja eh, raja berperlembagaan masih ada eh. Okey, raja tu israja tapi jemaah menterinya ini tadi yang akan dipilih hmm. yang akan menerajui badan yang kita panggil sebagai badan legislatif ataupun eksekutif eh badan yeah. eksekutif pentadbiran negara jadi mereka ni akan menjawat jawatan memegang portfolio-portfolio tertentu ataupun lebih mudah eh rakyat untuk kenal kita sebut sebagai kementerian yeah. ha jadi bila macam tu kita tengok maksudnya ha ah, di sinilah fungsinya tadi sebagai ahli parlimen yang dipilih melalui sistem demokrasi sepatutnya Rakyat mengenali mereka ha, betul. Kalau kita tengok dalam video yang 1955 tadi Sebenarnya dia ada Calon-calon oh, uh, yang bertanding Akan pergi untuk menghiburkan Membuat pengakuan uh, Macam-macam meng, meng lah dekat ya, situ betul. Eh. Yang penting rakyat mesti mengenali mereka Dan mereka menjawat jawatan Mereka memegang mereka punya portfolio Dan barulah Dia boleh menjalankan Tugasnya dengan baik Meneraju Malaysia Ya betul Dan kita dapat lihat Proses mengundi ni Memerlukan tenaga kerja Sangat banyak Jadi semua orang Ada tanggungjawab masing-masing Kita kena ingat Tanggungjawab diri kita Iaitu pergi mengundi Baiklah Sebelum kita berhenti rehat Saya nak kongsikan Satu kata ucapan Yang kita terima cikgu Bersempena dengan Hashtag terima kasih cikgu Di mana kat -kat Di sini semuanya Cantik-cantik Semuanya hasil kerja kreatif Murid-murid di Malaysia Saya akan pilih Satu yang ini. Ah, hashtag terima kasih cikgu guru pembina negara bangsa. Terima kasih kepada adik SK3 dari dua varian. Jadi S.J.K.T. Tamil Gemas. Kita lihat di dalamnya. Ada ucapan di mana beliau mengucapkan jutaan terima kasih. Diucapkan kerana begitu tekun dan sabar memberi bimbingan. didikan dan tunjuk ajar kepada saya selama ini. Terima kasih adik S uh, Kirtigan daripada uh, SJKT Tamil gemas di atas kat ucapan yang sungguh cantik dan menarik ini. Jadi kita akan berhenti seketika jangan ke mana-mana. Uh, kita akan jumpa lagi selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM. T-TV. KPM. Terima kasih kerana masih menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Masih bersama Cikgu Ridwan serta rakan-rakan dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Baiklah Cikgu, tadi kita dah pergi kepada asal-usul demokrasi. Bagaimana sistem demokrasi telah sampai di Malaysia. Kenapa kita menjalankan sistem demokrasi. Dan juga kita pergi kepada tiga peringkat di mana pilihan raya. Parlimen dengan DUN. Aa, jom Cikgu, kita teruskan mata pelajaran kita pada hari ini. Iaitu subjek sejarah dan juga pendidikan sivik. Baik, uh, kita teruskan. Okay, yeah. kita teruskan. Tadi kita dah tengok bahawa apa itu uh, demokrasi. Betul. Demokrasi maknanya okey, kemudian kita dah faham tentang sistem yang ada di Malaysia kita ada demokrasi berparlimen dan kita ada raja berperlembagaan. So, yeah. uh, dia bukan satu perkara yang berasingan tetapi dia mesti datang bersama-sama. Hmm. Uh, kalau dia berasingan nanti uh, salah satu akan overrule yang satu lagi. Eh, ada angkat tangan lagi. Ha. Huh. Afifah silakan. Afifah. Aktif betul murid-murid ya, cikgu. Betul dia mengangkat tangan. Ui, gementar cikgu macam ni. Ah, <laughs> ha, ya. teruskan. Tadi cikgu cakap sistem sistem demokrasi berasal dari Greece, dari Athen, dari Rome. Mhm. Uh -huh. Dan cikgu bagi tahu sistem demokrasi telah dibawa ke Malaysia untuk digunakan. Tapi kan di Malaysia kita dah ada sistem pemerintahan kerajaan. Jadi, apa peranan kita sebagai rakyat Malaysia? Ha okey okey okey. Baik baik. Ha uh, baik. Ha uh, okey saya terima cabaran soalan tu. <laughs> Walaupun sebenarnya kita dah sebut sikit tadi kita dah yeah. sebut sikit tadi bagaimana proses tu bertukar daripada zaman kesultanan dulu, kita mm -hmm. dah ada pemilihan bagaimana sultan-sultan uh, ketika itu yeah. memilih pembesar-pembesar istana. Tetapi apabila kita nak membentuk persekutuan okay, untuk kita merdeka sebagai Persekutuan Tanah Melayu, syarat yang diletakkan mesti menggunakan sistem demokrasi. Mm -hmm. Baik, demokrasi itu adalah pemilihan. Okey pengendalian pilihan raya di Malaysia. eh. Demokrasi itu adalah pemilihan. Jadi pemilihan akan dibuat. Calon akan didaftarkan. Okey, of course yang nak, sudah pasti yang nak bertanding, okey saya katalah eh saya yeah. nak bertanding. So yeah. saya akan bawa ada pencadang yang akan mencadangkan saya eh, mm. akan mencadangkan saya. Okey, saya cadangkan Cik Muhammad Ridwan sebagai calon mungkin Dewan Undangan Negeri ataupun Parlimen. Okey, kemudian akan melalui beberapa prosesnya iaitu pendaftaran yang akan dikendalikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Dan semua proses ini akan dikendalikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Bukan di bawah mana-mana kementerian, ya. bukan di bawah mana-mana uh, uh, pihak Badan, berkuasa. Badan, organisasi. Ya, ya, tidak. Tapi di bawah Suruhanjaya Pilihan Raya perkataan suruhan jaya itu menunjukkan dia satu badan yang bebas ya. tidak dipengaruhi oleh mana-mana badan jadi uh, mereka menyediakan uh, semua benda ni ha uh, ni yang dibawakan kepada kita ni ya. uh, inilah semua yang disediakan bagaimana proses mengundinya bagaimana proses kesahannya ha uh, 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 untuk menyemak identitinya ya. untuk uh, pembuangan undi dan undi itu adalah rahsia dan ya. ia merupakan pilihan individu jadi macam Afifah tanya tadi ya. apalah tanggungjawab kita jadi sudah pasti Tadi awal ni Sarah sebut. Awal-awal tadi. Perkara yang pertama kita nak buat apa dia? Daftar sebagai daftar pengundi. pengundi. Ha tak daftar sebagai pengundi datang bawa IC, eh, awak tak berdaftar sila balik ya eh, dia kata. Ha. Dah buang masa dah beratur panjang-panjang. Dah buang panjang -panjang, masa panjang, cuti lang -lang dah ambil lang -lang. ya. Cuti dah ambil datang tak boleh mengundi. Hmm. Dah kena balik. So perkara yang pertama tanggungjawab kita adalah mendaftar, mendaftar. sebagai pengundi. Pastikan berdaftar Betul. Jangan tunggu tak apalah nantilah esoklah lusa tahu, tidak. Dah tahu dah hari mengundi. Dah tahu dah hari ha. mengundi dah tak boleh buat apa. Ha jadi kena daftar. Itu menjadi tanggungjawab kita sebagai warga negara Malaysia. Mm -hmm. Kalau tak nak daftar, jangan jadi warga negara. Uh, sila pilih negara lain. Eh. Yeah. Atau planet lain untuk didiami. Baiklah. Uh. Lagipun sekarang kan cikgu, proses mendaftar sebagai pengundi itu mudah. Secara Iyi. atas talian sahaja. Jadi tidak ada alasan uh, untuk kita melengah-lengahkan uh, tanggungjawab kepada uh, dengan diri sendiri, iaitu mendaftar sebagai pengundi untuk negara kita juga, bukan betul. negara orang lain. Betul. Betul. Jadi apabila begitu, mm -hmm. disitulah tanggungjawab kita. Yeah. Perbuatan yang tadi daftar. Tanggungjawabnya itu adalah kita bertanggungjawab kita. untuk mendaftar dan tanggungjawab yang seterusnya adalah datang mengundi, undi. datang yeah. mengundi, datang mengundi, buang undi dan pastikan berfikir dengan baik buat pilihan yang bijak. Untuk proses yang lebih jelas, mari kita tengok video yang disediakan oleh Akademi Pilihan Raya Malaysia tentang proses mengundi. Ha, kita saksikan. Jom kita saksikan. Jangan lupa pakai face mask untuk keluar mengundi. Dan apabila tiba di pusat mengundi, suhu badan anda akan disemak dahulu. Kemudian, tangan anda perlu disanitasi. Pastikan anda memakai face mask di pusat mengundi tersebut. Sama ada dengan menggunakan aplikasi My Sejahtera atau pastikan anda menggunakan pensanitasi tangan sebelum memasuki saluran. Kekalkan penjarakan fizikal semasa berada di dalam saluran. Buka face mask apabila diminta oleh kerani pengundian yang pertama untuk tujuan perbandingan wajah dengan kad pengenalan. Tunjukkan kedua-dua belah tangan untuk diperiksa oleh kerani pengundian yang pertama. Seterusnya, jari telunjuk kiri pengundi akan dicelupkan dengan dakwat pilihan raya. Kerani pengundian ketiga akan mengecop, mencerai dan melipat kertas undi. Kerani pengundian yang ketiga akan meminta pengundi untuk menggunakan pensanitasi tangan sekali lagi sebelum diserahkan kertas undi. Bergerak ke petak undi untuk menandakan kertas undi anda. Masukkan kertas undi anda ke dalam peti undi dan segera tinggalkan saluran. Ya, itu dia video daripada Akademi Pilihan Raya di mana menunjukkan proses mengundi hmm. baiklah itu hmm. Itulah dia proses dia eh. jadi ya. semua yang ada kat sini kalau kita tengok ya hampir bukan hampir memang samalah ya. memang inilah bahan yang digunakan dalam video untuk pendidikan itu tadi mm. untuk latihan itu tadi yang digunakan oleh Akademi Pilihan Raya dalam video yang dia buat dan ini adalah video yang diguna pakai untuk proses kalau kita tengok ada cek suhu dan scan yeah, my sejahtera betul. maksudnya ini adalah video yang paling uh, terbaru, terbaru yang seandainya terbaru. Ha, yang seandainya terbaru kita eh. kita perlu menghadapi uh, proses pilihan raya di dalam musim-musim pandemi kan? ya yeah. jadi segalanya mungkin segalanya yeah. mungkin kita tak tahu kita Baik. bersedia lah orang kata cek kan betul. berjaga-jaga okay. jadi tanggungjawab seterusnya Pilihlah dengan bijak. Saya bagi situasi dekat kamu. Mungkin murid-murid uh, di rumah juga hmm. boleh fikirkan. Ah, apa saya nak jawab? Okey, kita bagi situasi. Baik. Kita nak murid kita ni berfikir. Dan cuba bertindak bagaimana membuat keputusan. Tinggal 10 hari lagi nak raya. Tinggal 10 hari lagi nak raya. Mak ayah bawa pergi shopping. Beli baju Yay. raya. Yay. Beli baju raya. Baik. Kemudian sampai dekat shopping complex agak-agak eh. Mm -hmm. Saya nak tanya dekat murid-murid atas talian ni. Sampai dekat situ nanti nak mak ayah yang pilihkan atau nak pilih sendiri baju raya tu? Ha. Ah ha, Syuhada. Nabi lah. Sila kan. saya nak pilih sendiri. Nak, nak pilih, pilih sendiri. sendiri. Ha, ah Siti Khadijah kenapa? Saya pun nak pilih sendiri. Nak pilih, Khadijah. pilih sendiri. Khadijah. Nak pilih sendiri. Ha, ah Aviva pun nak pilih sendiri. Ha. Aviva pun nak pilih sendiri. Khadijah nak pilih sendiri ni. Diman? Yang tak nak angkat tangan ni ha kenapa ni? <laughs> Nama ayah yang pilihkan. Oh, nama ayah yang pilihkan. Lain pula pilihannya. Haa, Haa. Tapi kalau kita tengok daripada apa yang kita jelaskan daripada awal tadi, demokrasi itu adalah berdasarkan kepada kolektif. So, kita ada empat dekat sini. Ya. Tiga memilih untuk pilih, pilih sendiri. sendiri. Satu, mungkin dia reda je dengan apa pilihan yang dia dapatkan. Jadi, kita nak tanya. Yang nak pilih sendiri ni, uh, Syuhada, kenapa nak pilih sendiri, Syuhada? Supaya menepati cerita rasa saya dari expect jenama cikgu. Oh nak nabi, jenama. jenama. <laughs> boleh tahan uh, Syuadah ni eh. Boleh, boleh tahan. tahan, boleh tahan. Ah, ah, Khadijah, kenapa nak pilih sendiri Khadijah? Saya nak pilih yang uh, dari warna yang saya suka. Nak pilih dari warna yang saya dia suka. suka. Oh okay. patutlah belakang dia ada color-color hijau sikit eh. Okey. Ah Afifah nak pilih macam mana? Kenapa nak pilih? Saya nak corak saya sendiri. Nak corak sendiri. Yeah. <laughs> nak corak sendiri. Dia dah malu-malu. Dah, dah tak berapa nak keluar ada suara ni. Ha. Okey, tak apa. Okay. Uh, Iman, I Iman ha. sebab dia redor tadi kan. Kita tak nak tanya dia lah kenapa ha. dia redor Tapi kan. Tapi saya nak tahu cikgu boleh. nak tanya dia. Kenapa Iman nak ibu bapa pilihkan muka ha, baju kenapa raya? Kenapa nak redor? Sedangkan kita boleh pilih, pilih sendiri. Ya. Yeah. Kenapa? <laughs> sebab uh, kalau mak ayah pilihkan lagi senang. Tak payah nak serabut. Aduh, nak fikir. Aa, ikut lagi tema ikut yang keluarga senang. ni. Lagi senang. Lagi senang. Baik, kalau kita tengok ya. Mm -hmm. kolektif tadi, tiga dari empat menyatakan ingin membuat pilihan sendiri. Dan aspek yang dia letakkan dekat situ, nak jenama. jenama. Nak jenama yang dia nakkan. Yang seorang mm. nak warna. warna. Nak warna yang dia inginkan. Yang seorang lagi nak Cori. corak. Jadi... Kalau kita tengok daripada situ sama juga dengan tanggungjawab kita bagaimana kalau dulu kita pernah sebut tentang cintakan negara di situlah tanggungjawab kita jadi bagaimana kita nak negara kita ni kita nak negara kita ni berwarna apa kita nak negara kita ni ada jenama apa kita nak negara kita ni bercorak apa di situlah pentingnya membuat pilihan ketika mengundi walau bagaimanapun hmm. yang tidak membuat pilihan juga di sinilah Ha, ...berlaku konflik yang agak besar. Mm -hmm. Macam yang Iman cakap tadi... Yeah. Uh, ...lebih senang. Betul. betul. Senang untuk tidak datang mengundi. Tak payahlah susah-susah. Mm -hmm. Nak kena beratur. Nak kena kalau tengok dalam video tadi... ...dia ada celup dalam mm -hmm. ing. Oh, nanti nak celup dalam dakwat. Alamak habis kuitik kuku kan. Mm -hmm. ha, jadi... ...biarlah orang lain yang pilih. Aku yeah. terima sahaja. Eh. Mm -hmm. Jadi... Uh, di situ menunjukkan ketidakbertanggungjawabannya eh hmm. uh, tetapi mungkin dalam konteks ini Iman memilih sebagai konteks dia sebagai anak mak ayah yang pilihkan untuk dia yalah ya, ha -ha. belum umur, umur mengundi lagi kan ya, ha, konteks baju raya tak apa ya baju ha. raya okey lagi kalau tak boleh pun pakai je baju raya tahun lepas kan betul cikgu <laughs> uh, kalau pakai um, jadi untuk kepuasan di sendiri Kepuasan majoriti Keluarlah mengundi Keluarlah Daftar mengundi. dan akan tanggungjawab Diri sendiri Kepada yeah. negara Cikgu Saya tak sabar nanya Nak tahu apa proses-proses Yang kita boleh lakukan Menggunakan barang-barang Yang diberikan Ataupun isan oleh SPR Malaysia ini Kita akan kembali Selepas ini Di Teras Didik TV KPM Jangan ke mana-mana KPM. TV KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di Direk TV KPM bersama saya Nisa dan kali ini kita nak tunjukkan kepada anda bagaimana prosesnya sebab sedikitlah cikgu ya situasi di pusat mengundi terutamanya bagi mereka yang mungkin pertama kali atau mungkin pertama kali sebab yang sebelum ni tak daftar kan nah, jadi jadilah rakyat yang bertanggungjawab uh, tanggungjawab di sendiri tu untuk mendaftar undi dan hadir ke uh, tempat mengundi apabila tiba waktunya Okey baik cikgu apa yang kita ada di sini kenapa saya kena berdiri di sini cikgu ah, okey. ini adalah set yang disediakan oleh ya. Uh, akademi Pilihan Raya Baik. Oleh, akademi pilihan raya. Jadi sebenarnya set dekat dalam tu nanti Beginilah hmm. Tapi kalau kita tengok uh, Meja kerani ni ada tiga Kalau kita tengok Betul. macam Yanisa pakai Pada bib dia pun dia tulis situ KP3 So maksudnya Dia adalah kerani pengundian nombor Tiga, tiga. Dia akan duduk Baik. dekat meja nombor tiga Tapi hmm. ini sebab kita ada seorang je Dia lah kerani pengundian satu Dia lah kerani pengundian dua Dia lah kerani pengundian tiga Iaitu yeah. proses dia Kalau kita tengok dalam video nanti Kita akan cuba buat sekejap lagi eh. Baik cikgu Okey ha. Okey, kita ada calon pengundi. Calon ha, pengundi. Kita eh? nak tunjukkan proses ni kita ada calon pengundi uh, bukan nama sebenar iaitu calon X. Calon X. Kita jemput calon X. Pengundi ha, X. Eh? Ha, tetapi di sini kita tak tunjuklah bagaimana dia semak hmm. kat pengenalan dan sebagainya. Tapi calon hmm. X ada bawa kat pengenalan ya? Ada bawa ha, kat pengenalan. Kena tunjukkan ha. bukti. Bukti rakyat Malaysia. Okey ada kemenalan kita tengok. Okey muka Aa, dia kurang lah. Muka dah Aa. sama. Okey dan di sini kita akan uh, persilakan uh, calon untuk celup tangan dalam. Sanitas tangan ha, sanitasi tangan dulu. Sanitasi tangan, tangan, sanitasi tangan, dulu. Ha. Okey okay, dah sanitasi. Kita ada uh, dakwat. Ha, dakwat yeah. yang celup jari tu. Okey silakan. Dan baru kita celupkan. Okey. Kan. Ha, ada tak? Ada. Ha. Okey ada ha. dakwatnya. Okay. Jadi kita nak berikan beliau. Ya, yeah, kertas mengundi. Kalau kita tengok yang eh, ada kat sini yang warna hmm. merah. So, kita akan bagi dia kertas mengundi okay. yang warna merah. So, saya sebagai uh, kerani, saya akan ceraikan daripada buku tersebut yeah. dan saya akan lipat macam ni. Ah, ha, macam ha. ni. Kemudian saya akan beri kepada lipat calon. Lipat sekali je, lagi. Betul. Okey. Okay. Baik. Kemudian cuba dan pengundi akan terus ke tempat pembuangan undi. Ya, yeah, silakan. Dan laksanakan tanggungjawab dia. Ha. Mm -hmm. Pangkah yang mana nak dipangkah ya? Yeah, ya, tapi undi adalah rahsia. Undi adalah rahsia. Suka yeah. untuk saya ingatkan sekali lagi, mm. ini semua adalah untuk tujuan latihan. latihan. Mungkin keadaan sebenar dengan keadaan yang lebih lengkap. Tidaklah seperti yang kita buat yeah. hari ini Ini okay. adalah gambaran sahaja Ini hanya ya. gambaran sahaja ha. tentang proses. Langkah-langkah ha, Calon ]nya. X kita nampaknya Dia tengah berfikir Ya yeah. ha, Calon mana Sukar yang... ya Macam ha. mungkin Macam Afifa nak pilih corak baju yeah. tadi Sukar sungguh <laughs> Kerana kita ada calon-calon bertanding Yang boleh tahan okay, Yang baik. boleh tahan Okey Kemudian, okay. ha, kemudian ha, barulah X. dia ke Peti, peti. pembuangan ha. undi Okey ha, Calon X tunjukkan dekat kamera ha. Ha, Tunjuk ha, Masukkan ha, Masukkan so, masukkan. Di, ha, di mana Okey ha. ha. Masukkan Baik Masuk Sampai so, apa habis macam tak biasa je. Ha. Ha. <laughs> Ada pengusik je calon MP pada okay. Muda Kim. Baiklah, ha. kemudian. Baik. Okey. Terima da, kasih. Dan akan terus keluar. Baik, terima kasih calon X. Itu adalah serba sedikit bagaimana proses pengundian berlaku di pusat mengundi. Ya, jadi macam itulah serba sedikit dia punya proses bagaimana nak berlaku dia sebenarnya kalau ikut yang di sebenarnya dia akan ada seorang lagi kerana yeah. pengundian akan pegang satu pembaris panjang mm -hmm. dia akan duduk kat sini. lepas pengundi tadi masukkan dia akan jolok mm -hmm. supaya pastikan semua masuk dan sudah Baik. pasti ada uh, beberapa perkara-perkara uh, lain seperti pemerhati dan sebagainya so ya, yang itu kita tak dapat mm -hmm. nak sediakan dekat sini untuk lebih lanjut mungkin boleh berhubung dengan Akademi Pilihan Raya Malaysia ha mereka ada sediakan video ini di Facebook mereka di mana untuk maklumat rakyat Malaysia bagaimana untuk mengundi kerana kita tak tahu mungkin ada yang kali pertama Betul. setiap kali sesi mengundi pun akan ada pengundi akan yang ada kali pertama mengundi kali pertama yang ha. penting anda jalankan tanggungjawab diri anda dengan mendaftar sebagai pengundi secara dalam talian dan juga hadir ke tempat mengundi apabila tiba musim-musim mengundi nanti kan ada kimping-kimping dan sebagainya kita dapat lihat pilihlah dengan tepat fikir dengan bijak Sekejap. Baiklah, saya rasa kawan-kawan kita ni umur mereka ni berapa semuanya? 17? Oh, ni baru 14 tahun baru, ni. Ah, 14 Pelajar tahun. tingkatan 2. Baru 14 ha. tahun. Nah, jadi mungkin ada masa lagi mereka untuk orang kata apa, uh, musim mengundi bagi mereka. Betul. Uh, apabila capai tahap umur yang ditentukan, barulah mendaftar. Ah, baik, okay. ni saya kalau kita baik. tengok tadi, kita tengok kita punya pengundi X tadi pengundi X ya X kita. berhadapan dengan masa yang sukar dekat yeah. petak pembuangan undi mm -hmm. yang mana satu nak undi. Mari kita tengok okay. adakah murid-murid kita ni berhadapan dengan kesukaran untuk membuat pilihan. Kita teruskan kepada permainan kita baik, ya ha, Nisah ha, Nisa. kita tengok kita bertukar tempat ya Nisa, yeah. kembali. Baik kita tengok Okay. dekat skrin kita akan paparkan satu simulasi ini bukan simulasi pelan raya yeah. eh. ini bukan simulasi pelan raya lagi tapi kita nak buat penerangan bagaimana sebenarnya murid-murid di atas talian dan murid-murid mungkin di rumah boleh juga memberikan jawapan yang sama inilah proses yang kita lalui dalam membuat pilihan pilihan yang tidak bijak akan memberi kita kesan dan bukan hanya untuk mengundi ini juga pilihan dalam hidup kita sendiri kita tengok dekat sini baik kita ada satu permainan pagar sesat dan saya akan gerakkan di sini Keputusan pada murid-murid di atas talian. Hmm. Ke mana kita nak pergi? Baik, dah bersedia yang dekat atas talian ni? Sedia Yalah ke belum? Dah bersedia double thumbs up. Double thumbs up. Okey, okay. mari cikgu kita teruskan. Kita teruskan. Baik, sekarang kita mula. Tengok eh, kita ada satu hamba Allah dekat sini, dia nak balik ke rumah dia dengan laluan yang macam ni. Baik. Kita tengok, adakah dengan pilihan yang dibuat oleh murid-murid ni, mereka akan sampai ataupun tidak? Okey, kita mula ya, eh. kita mula. Kita mula dari sini. Kita akan bergerak... Pergi... Sehingga ke satu persimpangan yang pertama. Baik, nak ke kiri atau ke kanan? Kiri atau kanan, Syahadah? Nak Jada. ke kiri atau ke kanan? Ke kanan. Kanan. Semua setuju kanan? Semua setuju kanan, kanan, kanan? Semua setuju kanan, kanan, kanan? Nice. Okey, kita pergi ke kanan. Okey, kita pergi kanan. Jalan lagi. Macam jalan dia ni. Okey, kita gerak lagi. Gerak, gerak, gerak. Ah, sudah. Jalan mati. Pilihan jalan mati. yang... Salah. Salah. Okey, kita undur balik dekat mana simpang dia tadi? Dekat sini kita ha. mula tadi eh. Jadi, okay. kita ke kiri. Kita sabo sekarang kita ke kiri dah tak boleh kanan kan? Ya. Kita ke kiri. Kita gerak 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 lagi kita kita jalan. Ah ha ha. Boleh sampai ke tidak ni? Boleh sampai ke tidak kita pergi kepada persimpangan yang seterusnya. Ha, ke kiri atau ke kanan? Ke kiri atau ke kanan? Kiri atau kanan. Kiri atau kanan, kiri atau kanan? pilih satu. Ha ha ini macam pengundi X tadi ni. Ya. Ha ya. Yeah. Ke kiri. Ke kiri, kiri ke kiri kan. kita pergi ke kiri. Oh tadi dah try kanan, sekarang kita try kiri. Baik, kita jalan lagi ha. Kita jalan. Jalan terus lagi. Wih, jauh jalannya ha. Jumpa sempang yang kedua. Ke simpang kiri kedua. atau ke kanan? Iman, kiri atau kanan? Ha, Iman, kiri atau kanan? Ke redah aje. <laughs> Kanan, kanan. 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 Mana kanan? Sini eh? Sini kanan, betul? Yeah. Ke sini? Okey, kita pusing okay. sini. Pusing kanan. Okey, eh, kita putus pula eh. dia. Uh, ke mana? Ke mana ke, ke, kita? Ke mana ni? nak jalan ni? Ha, ke Oh, sorry. Dia dekat sini. Okey. Okey, kita jalan lagi. Ha. Makin jauh daripada Oi, destinasi jauh Jauh jalannya ni. Astaga. Jalan. Jalan mati, mati lagi. lagi. Jadi sekarang kita nak ke mana? Ke kiri ke ke kanan atau kita nak balik ke pangkal dekat sini tadi? Uh, ha, pilihan lagi. Pilihan, pilihan ni. Ha pilihan, pilihan. Ha. Kita nak daripada sini atau kau nak balik ke pangkal jalan betul? <laughs> balik ke pangkal jalan. Balik, balik ke pangkal jalan. jalan. Okay. Wah, okay. bagus Nabila ni. Memang okay. buat keputusan. Okey. So kita ambil yang sebelah kanan. Tadi dia ikut sebelah kiri. Yeah. Kita ikut sebelah kanan. Okey. jalan lagi. lagi. kita ha. jalan pusing. We dah habis dah satu map dia jalan ni. <laughs> Sampai belum lagi ni? Ya. Astaga, jalan mati juga. Jalan mati juga. Ah. maka kita sambung dari sini ni. Ya, betul. Tak ada pilihan lagi dah. Betul. Ha, ni dah boleh sesuai untuk Iman. Redo, eh. ya Iman kita, kita ikut je jalan ni eh. Okay. kita jalan, kita jalan, jalan. sini. Okay. Okay. kita jalan. Boleh sampai tak ni Iman rasa-rasa? Agak-agak kan? Ha, boleh sampai tak ni Iman Rasa-rasa 70% peta dah lalu tapi rumahnya tak sampai. Tak lagi. sampai lagi ni. Ha, tengok dah sampai oh. ke utara dah pula ha. Ha, satu pilihan lagi. Ke pilihan kiri lagi. atau ke kiri kanan? Ke kiri atau kanan? Ha, ke kiri atau kanan? Pilih satu. Siti Khadijah Ha. Kiri. Buat pilihan. Khadijah dari tadi dah, dah tenganga kat situ. Mana nak jalan ni? Mana nak jalan? Ha. Biar betul Kalau apa yang kau nak ni? Cepat. Kiri kanan? Ha, yang mana kiri. satu? Kiri. kiri. Kiri, kiri, kiri. Kita pergi kiri. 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 Okey, kiri naik ke atas. Nervous ha. sebab saya cikgu. Hmm? Nervous saya. Yeah, ha, tak sampai-sampai ni. Yeah. dahlah hujan. Oh, Okey. Ah, ha, jumpa simpang lagi simpang kiri lagi atau ha? kanan? Kita nak kena sampai cepat, dengan cepat, cepat ni. Cepat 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 cepat. Ha. Ah. Ha. Kiri atau kanan? atau kanan? Kiri atau kanan? Ah, ha. pilih pilih. Kanan. Ha. Kanan. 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 Kanan kita jalan pergi sini. sikit kanan. Kita kanan. Memang mereka ni pakar buat memilih jalan. Yeah. Mati. Mati lagi. <laughs> kita pergi ke kiri. kita gerak ke kiri. Yeah. Sambung mudah-mudahan sampailah kali yeah. ni ya Nisa Ya Kali kita ni kita kena, kita kena jalan speed dia. Sikit, Cikgu. Ha. ah, hmm. memang habis satu yeah. map dia pusing ni. Ya, yeah, sampai. sampai. <laughs> ha, nampak. Jadi dalam proses membuat keputusan. Hmm. Bukan satu perkara yang mudah jadi kita perlu menilai dan kalau kita tengok dalam permainan yang kita buat ni tadi baik keseluruhan peta ada dekat situ jadi sebelum membuat pilihan kita boleh melihat ataupun menganggap bukan main sampai situ okey kiri okey kanan hmm, tidak a uh, pilihan yang Baik. bijak sama macam nak pilih baju tadi lah kan betul ah. dalam membuat pilihan kita perlu melakukan pilihan dengan bijak fikir dengan betul-betul supaya kita tidak membuat pilihan yang salah sebab dalam dunia nyata tidak ada undur semula tidak baiklah undur cikgu semula. Ridwan kita ni sebenarnya dah sampai ke pujur rancangan macam biasalah masuk ni cemburu betul dengan kita Betul. okey cikgu mungkin ada sedikit kata-kata akhir <laughs> untuk semua murid-murid silakan cikgu baik kalau kita tengok eh apa yang kita belajar hari ini apa yang kita belajar hari ini adalah uh, Pilihan. Yeah. Aa, dan sebenarnya yang kita belajar adalah sistem demokrasi itu yang kita Baik. main pilihan-pilihan tadi itu, itu pilihan lah. Tapi apa yang kita belajar adalah sistem demokrasi dan bagi meneruskan kelangsungan, Ya, itu sebab nadi negara tajuknya, bagi meneruskan kelangsungan hmm. negara kita Malaysia. Setiap individu, setiap rakyat yang ada bertanggungjawab Betul. dan sudah pasti tanggungjawab memilih pemimpin jatuh kepada tangan kita sebagai rakyat. Jika ada individu yang tidak bertanggungjawab, tidak mahu melaksanakan tanggungjawabnya, tak nak daftar mengundi, tak nak keluar mengundi dan sebagainya atau mungkin tak pernah ambil tahu pun tentang proses pilihan raya di Malaysia, maka kerugian dia akan jatuh kepada negara kita Malaysia dan kelangsungan negara kita sebagai sebuah negara yang berdaulat tidak dapat diteruskan kelangsungannya siapa yang rugi? kita, kita yang, rugi. yang rugi baiklah cikgu terima kasih banyak-banyak banyak yang kita pelajari pada hari ini dan diharapkan penonton di rumah dan di studio yang bersama-sama dengan kita jangan lupa kita ada tanggungjawab kepada diri sendiri bermula dengan diri sendiri sekiranya kita ingin melakukan apa-apa perubahan kepada diri keluarga uh, negara dan juga tempat sekeliling kita semuanya bergantung pada diri sendiri baiklah terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Ridwan dan juga rakan-rakan saya dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri 9 diharapkan kita berjumpa lagi Cikgu di episod yang akan datang terima kasih kerana menonton teras di Didik TV KPM kita jumpa lagi Assalamualaikum Bye Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Norlinda binti Jaman, Timbalan Pengarah Akademi Pilihan Raya. Malaysia sebagai sebuah negara yang mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen raja berperlembagaan memberi kuasa kepada rakyatnya untuk memilih pemimpin. Satu-satunya cara untuk kita memilih pemimpin adalah melalui pilihan raya. Sebagai warga negara Malaysia, kita bertanggungjawab untuk turun mengundi. Sebuah negara yang aman, harmoni, maju dan berdaya saing akan terbentuk dengan adanya tunjang rakyatnya yang memilih. Sekarang anda dah tahu kenapa anda perlu turun mengundi. Kerana negara ini negara kita. Salam demokrasi daripada Akademi Pilihan Raya. KTV KPM